Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita memulakan pengajian dalam kuliah Zuhur, sama-sama kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana kita sedang berada di dalam hari yang bahagia. Kita berada pada hari 27 Rajab, yang merupakan hari di dalamnya berlaku peristiwa Isra' dan Mi'raj. Dan peristiwa Isra' dan Mi'raj merupakan peristiwa yang sangat penting di dalam agama Islam. Allah Subhanahu wa taala menzahirkan kebesarannya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Allah Subhanahu wa taala memberikan salat 5 waktu. Dan ini disebut dalam Al-Quranul Karim, Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Ini Allah Subhanahu wa taala menerangkan bahawasanya dia telah memperjalankan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam daripada Makkah ke Baitul Maqdis, dan dia telah menunjukkan kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam kebesaran-kebesarannya, tanda-tanda kebesarannya, dan Allah Maha mendengar lagi Maha melihat. Jadi kita mulakan pengajian kita yang ringkas ini dengan kita berdoa kepada Allah di dalam hari yang bahagia ini, agar Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita barakah dan rahmat, dan mengampunkan segala dosa kita zahir dan batin. Mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat dan permintaan, dan melamatkan kita daripada segala bala dan bencana, daripada segala wabak dan musibah dan adab di dunia dan akhir. Mudah-mudahan Allah matikan kita dalam husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Kembali kepada kitab Risalah Al-Jami'ah. Pada minggu yang lepas kita sedang membicarakan muqaddimah penulis, yang mana di dalam muqaddimah penulis membicarakan tentang basmalah, iaitu bismillahirrahmanirrahim, dan juga hamdalah, iaitu alhamdulillahirabbil alamin. Dan yang ketiga, dia berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana dia mengatakan wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yang ini dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi minggu lepas saya membicarakan tentang makna daripada selawat. Kita ada selawat daripada Allah, selawat daripada malaikat, dan selawat daripada manusia. Selawat daripada Allah adalah rahmah, selawat daripada malaikat istighfar, dan selawat daripada manusia adalah doa. Jadi apabila kita mengatakan Allahumma salli ala Muhammad, maksudnya kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah merahmati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan penulis juga berselawat kepada ahli keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya. Siapakah yang dimaksudkan dengan ahli keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam? Yang dimaksudkan adalah keturunan daripada 2 kabilah. Kabilah Banu Muttalib dengan kabilah Banu Hashim. Ini yang dimaksudkan dengan Ahlul Bait ataupun ahli keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mana firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quranul Karim, innama yuridullah an yudhhiba ankum rijsa ahlal bait. Ini seperti mana biasa kita baca dalam hadis tahlil, kan? Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kita umat Islam cinta kepada ahli keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang dimaksudkan dengan ahli keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah keturunan daripada Banu Hashim dan Banu Muttalib. Bukan saja daripada keturunan Sayyidina Hasan dan Husain seperti mana ada orang yang mungkin menyangkainya, tetapi dia lebih besar daripada itu. Berkenaan dengan sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang dimaksudkan dengan sahabat adalah balik kepada 3 syarat.
Syarat yang pertama, dia berjumpa dengan Nabi Muhammad SAW. Jadi bila kita mengatakan sahabat, yakni orang ini dia telah berjumpa dengan Nabi SAW. Mesti ada perjumpaan. Kalau tidak ada perjumpaan, tidak boleh jadi sahabat. Ini syarat yang pertama. Syarat yang kedua, dia beriman kepada Nabi Muhammad SAW, yakni dia masuk Islam. Sebab ada orang jumpa dengan Nabi, tinggal dengan Nabi, tapi tak masuk Islam. Abu Lahab ini sebagai misal, kenal Nabi SAW daripada hari pertama Nabi lahir. Dia membebaskan hambanya Suwaibah, tetapi dia tidak beriman. Allah mengatakan, sayasla naran zata lahab, tabbat yada abi lahabim wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab, yakni dia akan dimasukkan ke dalam neraka. Dan Abu Lahab ini dialah pakcik kepada Nabi SAW yang tinggal, yang lihat Nabi SAW daripada hari yang pertama. Dan dia yang gembira apabila dengar kelahiran Nabi SAW. Tetapi Allah punya kuasa, dia tidak dapat hidayah. Dia mati dalam kekufuran, seperti mana Allah SWT mengatakan dalam Al-Quran. Jadi ini bukan sahabat. Walaupun dia berjumpa dengan Nabi, tapi dia tidak beriman. Jadi syarat yang kedua, dia mesti beriman. Syarat yang ketiga adalah dia mati dalam iman. Dia mati dalam iman. Jadi 3 syarat ini kalau ada pada seseorang, dia adalah sahabat Nabi SAW. Ada orang misalan dia beriman kepada Nabi tapi tak jumpa Nabi. Ada seorang yang di Yaman, namanya Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni hidup pada zaman Nabi SAW tapi tak jumpa Nabi. Sebab dia berkhidmat kepada ibunya di Yaman, dia tak dapat keluar negeri. Tetapi Nabi SAW sebut namanya dan sebut nama kabilahnya. Dan Nabi mengatakan kepada sahabatnya, apabila datang seorang daripada Yaman, namanya Uwais, dan daripada Uwais, dia mengatakan, anak saudara aku, tapi dia tak betul sikit. Yang ni pakcik dia mengatakan, anak saudara aku ni dia baik orang dia, tapi dia ada masalah sikit. Yang ni akalnya ni kurang sihat sikit. Sayyidina Umar mengatakan, mungkin kau yang kurang sihat. Akhirnya dia jumpa dia dengan Uwais. Dia cerita panjang ya. Al-Imam Al-Haddad misalan menceritakan kisah perjumpaan Sayyidina Umar dengan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali dengan sebab dia berada di bukit-bukit, jaga binatang untuk jemaah haji. Akhirnya jumpa dengan Uwais Al-Qarni, dan mereka kedua meminta doa. Dan mereka menyampaikan kepadanya, sesungguhnya Nabi SAW sebut nama engkau. Nabi SAW yang ini pesankan kami, jumpa yang ini orang Uwais, sifatnya begini dan begini, badannya begini, rupanya begini, kabilahnya begini, ahli keluarganya begini, mintalah doa yang ini daripadanya. Maka Uwais ini menangis ini apabila dapat tahu Nabi SAW ini menyebutnya. Akan tetapi Uwais Al-Qarni tidak dikirakan daripada sahabat Nabi. Apa sebabnya? Sebab dia tidak berjumpa dengan Nabi SAW. Maka dia adalah seorang tabi'in. Tabi'in ini adalah orang yang jumpa dengan sahabat. Yang ini dia tak jumpa Nabi, tapi jumpa sahabat. Ini adalah generasi yang seterusnya, yang dikenali sebagai At-Tabi'in. Dan tabi'in yang paling afdal adalah Uwais Al-Qarni, tanpa khilaf. Yani ulama kita apabila membicarakan tentang siapa paling afdal di kalangan tabi'in, tabi'in kita ada ramai yang ulama di kalangan tabi'in. Daripada ulama yang masyhur di kalangan tabi'in adalah Al-Imam Sa'id bin Musayyib. Al-Imam Sa'id bin Musayyib ini ulama yang di Madinah. Maka beliau ini dikirakan salah seorang yang tabi'in yang masyhur. Akan tetapi ulama kita mengatakan Uwais Al-Qarni nombor 1. Sebab Nabi SAW yang disebut namanya. Tak ramai orang Nabi SAW yang disebut. Jadi ini adalah syarat-syarat yang ini sahabat Nabi SAW. Dan kita diperintahkan oleh Allah SWT untuk mengikuti sahabat-sahabat Nabi, untuk menghormati mereka dan mengikuti jejak langkah mereka. Ini yang Allah mengatakan, wal awwaluna minal muhajirin wal ansar walladzina tabauhum bi ihsanin radhiyallahu anhum. yakni sahabat-sahabat daripada golongan muhajirin dan ansar. Golongan muhajirin yang datang daripada Makkah, yang hijrah ke Madinah.
golongan Ansar, mereka yang berkhidmat kepada Nabi SAW di Madinah. Allah mengatakan walladzina taba'uhum, yang ini mereka-mereka yang mengikuti jejak langkah kaum Muhajirin dan Ansar. Lebih-lebih lagi mereka-mereka yang awal masuk Islam, Allah mengatakan radhiyallahu anhum, sesungguhnya Allah telah meridai mereka. Dan juga Allah akan meridai mereka-mereka yang mengikuti jejak langkah para sahabat radhiyallahu anhum. Maka di sini penulis yang ini dia berselawat yang ini kepada Nabi, ahli keluarga Nabi dan juga para sahabat radhiyallahu anhum. Zaman talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, iaitu mempelajari ilmu adalah wajib bagi tiap-tiap orang Islam. Mempelajari ilmu adalah wajib ini bagi tiap-tiap orang Islam. Ilmu yang dimaksudkan di sini adalah ilmu agama. Diwajibkan yakni atas tiap-tiap orang Islam, sama ada lelaki ataupun wanita. Jadi bagi seorang Muslim, wajib ini dia mengetahui tentang ilmu tauhid, siapa Allah Subhanahu Wa Taala, apakah sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Wajib dia mempelajari. Pertama sekali, seperti mana ulama kita mengatakan, asasuddin ma'rifatullah, asas agama Islam mengenal Allah. Jadi perkara yang pertama sekali kita nak kena belajar adalah siapa Allah Subhanahu Wa Taala. Yani bagaimana kita nak mempelajari ilmu ini? Kita nak kena mempelajari sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala ada 20 ni. InsyaAllah nanti kita akan masuk kepada sifat 20 nanti pada yang seterusnya, sebab beliau akan membahaskan tentang ilmu tauhid selepas ini. Jadi ini adalah kewajipan bagi tiap-tiap orang Islam pertama sekali. Yang kedua, wajib bagi tiap-tiap orang Islam mempelajari tentang ilmu hukum ahkam yang bersangkut paut dengan ibadah dan muamalah. Misalan kita mengatakan salat adalah wajib. Salat wajib. Maka wajib kita mempelajari bagaimana nak salat. Sebab kalau kita salat dan kita tidak mengetahui hukum ahkam salat, salat kita tidak sah. Sebab syarat dan sahnya salat, kita dapat membezakan apa itu rukun dengan apa itu sunnah. Kita dapat mengetahui apakah perkara yang membatalkan salat, apakah perkara yang tidak membatalkan salat. Kita juga harus mengetahui apa itu syarat-syarat sahnya salat. Jadi wajib kita mengambil wudu, dan wajib kita mengetahui rukun-rukun wudu, syarat-syarat bagi sahnya wudu. Kalau wudu kita tidak sah, salat tidak sah. Kalau istinja tidak sah, salat ini tidak sah. Maka wajib kita belajar istinja. Apakah ini istinja ini yang sah? Apakah adab-adab ini masuk tandas sebagai misal? Apakah perkara yang wajib kita memastikan kita membersihkan diri kita daripada najis? Apakah jenis-jenis najis? Sebab ada jenis najis yang berat, ada yang ringan, ada yang pertengahan. Kalau najis yang berat, bagaimana kita nak mensucikan diri kita daripada najis yang berat? Kalau najis yang ringan, bagaimana pula? Kalau najis yang di pertengahan, bagaimana? Apakah najis yang dimaafkan? Sebab kadang-kadang najis dimaafkan, salat kita tetap sah. Apakah najis yang tidak dimaafkan? Ini yang membatalkan salat kita. Jadi wajib kita nak kena mempelajari bab taharah. Wajib kita mempelajari bab salat. Apabila masuk bulan Ramadan akan datang, wajib kita mempelajari tentang bab puasa. Yani apakah rukun-rukun puasa, bagaimana kita nak niat wajib, niat puasa sunat bagaimana, apakah perkara yang membatalkan puasa, apakah perkara yang tidak membatalkan puasa, apakah perkara yang makruh dalam puasa, apakah perkara yang wajib dalam puasa dan sebagainya. Al-Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin mengatakan ini adalah ilmul hal. Ilmul hal ini maksudnya balik kepada keadaan seorang Muslim. Yani seorang Muslim nak kahwin